Assalamualaikum, welcome to my YouTube channel. So today I'm going to do a second tutorial and kali ni Syah bukan nak buat tutorial guna shawl or what. Syah akan buat tutorial menggunakan bawal. Bukan siakap, bukan kerapu, tapi tudung bawal. Okay, so bawal ni memang highly requested. Macam korang tahu kan, sekarang ni ramai sangat suka pakai bawal. First sebab dia easy to wear, and untuk macam nak bandingkan dengan shawl macam susah sikit. So bawal ni kain dia ialah satin. Untuk Shawlysya kain dia adalah satin. Don't worry, kain dia lembut. And bidang dia adalah bidang 45. And macam previous tutorial ramai cakap dengan Syah macam taklah komplain. Diorang macam suggest macam, Syah lepas ni buat tutorial bercakap kot, maybe kita orang akan lebih faham semua. So in this tutorial Syah akan buat bercakap. Hopefully korang faham. And Syah akan explain apa speciality tudung ni, kenapa korang kena beli, and how to style it. Maybe Syah akan buat dalam 2 ke 3 style. And without popet, let's get started. Macam untuk sesetengah orang, diorang kata bawal tak payah pakai peniti, but untuk this style korang memang kena guna peniti untuk kuatkan dia. I mean like kuatkan dia macam mana tak bagi dia bergerak lah. Katakan sebelah sini sama panjang, Syah buat sama panjang. And Syah akan ambil side yang ada manik. Macam yang ni, side ni ada manik. Syah akan letak dekat side belah kanan. Sebab that one is more my angle lah gitu. Zapping, lepas zapping kita bentukkanlah dia. The hardest part for girls, perempuan banyak macam yang tak suka part nak bentuk-bentuk ni lah kan. Lagi-lagi dia dapat shawl yang macam tak bentuk, macam stress ni. Okay, so ikutlah, depends korang nak bentuk macam mana, nak segitiga ke nak apa ke. Ni macam sesuai dengan bentuk muka korang masing-masing. Macam Syah suka yang macam tegak and meruncing sikit, because bentuk muka Syah sesuai macam tu. Means macam kalau Syah macam buat bulat ke apa ke, tak kena. So lepas korang dah bentuk yang macam korang nak tu kan, ambil yang belah kiri ni. Kan dia ada belah kiri ni tak ada makan. Syah akan pin lah, pin kat dalam. So dengan pin, or korang nak guna peniti, up to you lah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, langkah yang ketiga, ambil yang belah kanan. Yang belah kanan ni ada manik tau. So for those yang tak nampak, korang bolehlah visit my IG untuk tengok dengan lebih detail. So yang ada manik ni, korang bawa lah dia ke belakang. Bawa dia ke belakang gini. I'll show it to you guys. Okay, ni kan ni, tarik dia ke atas. Tarik ke atas ni. Bawa yang ni ke depan. So korang kena bawa ni macam nyawa korang lah lebih kurang. Okay, so Syah dah bawa dia ke depan macam ni. Nampak tak? Bawa dia ke depan. Okay, kalau Syah ada macam setengah orang, diorang akan bawa dia masuk ke dalam ni tau. Masukkan dia ke dalam. Okay, masukkan dia ke dalam lah. Macam kemaskan lah. Okay, kemaskan dia. Okay, simple, so simple. So korang boleh try style ni macam Syah suka pakai style ni Syah suka pakai style pergi wedding ke, pergi event. Macam dia sangat senang nak pakai lah, and tak perlu guna banyak-banyak pin sangat. Next style, Syah rasa semua orang tahu kot pakai macam ni. Macam biasa letak kat dalam ni. After dah pin, ambil yang the manik, dia naik ke atas. Okay, bawa dengan kemas. Lepas tu ambil satu peniti. Dah siap. So senang juga untuk the second style ni. Yang ni memang ramai dah pakai Shawlysya. So apa yang different dia macam untuk pakai dengan shawl ni lebih senang lah, sebab kain dia senang bentuk first, and then dia senang nak pakai air ni. I don't
Dia ada second choice yang korang boleh buat actually. Means macam ni Shasha letak dia macam agak macam macam nak explain, ada macam flat sikit. So kalau yang korang lebih minat dia macam kembang-kembang sikit dia punya bentuk, korang boleh lah buat dia macam ni. Macam ni. And then lipat sikit kat dalam tu, bawa terus ni atas, bagi dia kembang. Okay, and then macam biasa peniti. Okay, like that. Senang, easy peasy. Okay, so macam ni lah bentuk dia. Bawal. Senang je pakai tudung bawal ni. So bolehlah grab yours cepat-cepat ke Shawlysya. And kain dia pun satin. Korang dah tahu maybe cara je kita pakai je lain. And untuk yang dry, korang perlukan satu pin. Bawa dia ke bahu kanan. And pin macam ni. Selepas dah pin, ambil yang side yang ada mani. And buat dia ke belakang just like that. Ambil satu peniti and peniti sini. Just as easy as like that. Dah siap. Okay, so thank you for watching this tutorial. Kalau korang berminat dengan style-style Shasha, boleh follow my instashop and my IG Shasha Yusof. Saya akan stick kat bawah. And don't forget to give this video a thumbs up and subscribe. Thank you. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my